Assalamualaikum Salam sahabat YouTube Okey, lama lah saya tak akan kebun ni Kan Bukan sebab apa Sibuk Sibuk dengan urusan-urusan peribadi Dan sibuk juga dengan Kajian saya <laughs> Jadi Macam biasa Kan Kepada siapa yang tak setuju dengan kajian saya ni Kan Yang tak setuju dengan kajian-kajian kajian saya yang terdahulu sebab apa? Sebab saya ni banyak menyanggah pendapat-pendapat ulama yang terdahulu Yang mana yang tak bersandarkan hadis sahih ataupun sejarah ataupun arkeologi ataupun sains kan? Contohnya uh, Nabi Adam AS tu bukan manusia pertama kan? Keturah tu adalah watak yang diciptakan oleh orang Yahudi kan? Sama juga dengan uh, Bani Noah uh, Sama juga dengan uh, Zukanit adalah Raja Cyrus sama juga dengan Asal Abu tu adalah pemuda Yahudi yang hidup zaman Nabi Elias. Nabi Elias. Ah, Nabi Elias pula. <laughs> so, uh, tak payah tengok lah video saya ni. kan? Biarlah uh, anda dengan fahaman anda supaya anda dapat menghembuskan nafas terakhir tu dengan orang kata pegangan yang solid. Kan? Jadi kajian saya kali ni adalah kajian tentang akhir zaman. <laughs> kan sebab masa saya dah kaji Yajud Majud ataupun Zulkanain tu saya dah uh, mengkaji juga Yajud Majud saya dah tahu dah cerita dah lebih kurang kan jadi saya tak banyak mengulas tentang hadis akhir zaman kan sebab saya terus pergi kat siapa dia Yajud Majud dan saya tak banyak mengulas tentang hadis akhir zaman ni disebabkan uh, susunan dia tu agak orang kata agak bertergabur ataupun mengelirukan kan daripada tanda-tanda besar dia pun uh, tak tentu susunan dia kan sampailah kemunculan Imam Mahdi pun tak tentu susunan dia sampailah kepada kemunculan Dajjal pun tak tentu susunan dia kan jadi saya cuba susun balik kan berdasarkan apa yang kita ada sekarang ni cuma video ni saya nak buat pendek je lah kan saya nak buat pendek je kan yang mana saya suka nak memetik kan video daripada Syekh Imran Hussein kan Syekh Imran Hussein ni rupa rupanya dah diharamkan masuk Malaysia ai tak tahulah Why can they not understand the link between Dajjal and the modern state of Israel? The problem is That they have the view that knowledge has now come to an end. Knowledge is now a box which is sealed. The yes. knowledge of the Quran and the knowledge of the Hadith is a package. The package is sealed. There is no new knowledge to come. All that the scholars have to do is to transfer the box of knowledge from one generation to uh, another whatever is in the books of tafsir is the final word up, on knowledge up. so if the prophet said alayhi salatu wasalam that dajjal will ride on a donkey and it will be a flying donkey and the books of tafsir talk only about a flying donkey and the donkey will have his ears stretched out wide. And the donkey will fly as fast as the clouds. Tell Imran Hussein he cannot say that the flying donkey is an aircraft. There is no aircraft in the books of Tafsir. And so, we, the scholars of Islam, we will wait for the flying donkey. Well, I'm telling you, today you're looking like donkeys. The whole world of Islam is going to look upon you like donkeys because you're incapable of new thinking. Sengaja saya memulakan video ni dengan Petikan makihamun daripada Syekh Imran Hussein. <laughs> Sebab apa? Sebab saya rasa kita ni pun dah hidikal daerah Kan? Kepada orang-orang yang tak mahu berfikir Ataupun yang betul-betul mengharapkan kitab tasir Daripada ulama' yang hidup 400 tahun lepas 500 tahun lepas, 600 tahun lepas Ha, tu Tu lah kan Dah jadi macam tu lah <laughs> nak menantikan perkara-perkara ajaib dia lah kan itu kan hmm tak apalah uh, macam mana ya kita nak mulakan ni saya mulakan dengan cerita macam mana kedatangan Yajuj Majuk ni kan sebab ramai orang yang berpendapat Yajuj Majuk ni akan datang selepas daripada Nabi Isa AS ni turun Kan sebab apa? Sebab hadis daripada An-Nawas bin Sam'an. Sa hadis tu memang sahih Tapi ketika mana Allah Ta'ala memerintahkan Nabi Isa tu untuk Membawa orang-orang Islam berlindung ke Bukit Tur Dia katakan di situ Baca tafsir dia kan Translate dalam bahasa Melayu pun boleh kan guna Google Translate kan copy paste bahasa Arab tu kan guna guna Google Translate translate kan Bahasa Melayu pun boleh, bahasa Arab pun boleh. Kan, dia kata kat situ, aku telah melepaskan hamba-hamba-ku hamba, hamba, -hamba yang ganas yang tidak ada siapa pun boleh apa ni mengalahkannya. Kan. Itu adalah apa yang Allah Taala mengatakan kepada Nabi Isa AS. Aku telah melepaskan hamba-hamba-ku yang ganas. Dan hadis tu diteruskan lagi dengan uh, Itulah ya, Maju apa semua tu Jadi semua orang berpendapat yang Yajuj Majuj tu akan dilepaskan pada ketika Nabi Isa AS tu Dah turun ke bumi Kan Ha Tapi sebenarnya Bila kita baca balik kan Aku telah melepaskan hamba-hamba aku yang ganas Kan ataupun Allah Ta'ala telah Melepaskan hamba-hamba aku yang ganas Telah tu bila Kan Dia bukannya akan kan kalau dia akan tu baru selepas daripada Nabi Isa turun baru dia akan kan ha. tapi ni dia boleh jadi sebelum dan sebelum tu pula bila sebelum tu adalah kita tengoklah surah anbiya ni dan kita tengok juga hadis daripada Zainab binti Jahash kan itulah tanda-tanda yang baju tu dah keluar kan bila masa kata nak kena tunggu tembok runtuh lah apa semua lah Baru ya jom maju tu Kan kalau tembok tu tak runtuh Mungkin cari tembok tu ada kat mana Kan Bila tak jumpa tembok kata dalam tanah pula <laughs> Dan selepas itu pula Kan Kita kembali kepada Ayat Al-Quran Kan ni pendapat daripada Syekh Imran Hussein Dalam uh, Surah Al-Mursalat ayat 7 sampai 11. Kan? Ayat 7 sampai 11 ni secara ringkas dia kan. Yang tiga bayangan tu adalah Pax Britannia ataupun Pax Britannica kot. Lepas tu ada Pax uh, Americana dan last kali ada Pax Judaica. So Pax Britannica ni dah berlangsung kan bila dia beransur ha. semasa pulangnya orang Yahudi ke Palestin dan semasa runtuhnya ataupun berpecahnya negara-negara Arab ni kan mendapat kemerdekaan kemerdekaanlah sangat kan <laughs> so inilah dia kan kaitan dia dengan apa nama tu Uh, surah al-anbiya ayat 95 dan 96 dan juga hadis daripada Zainab binti Jahash kan ini adalah pax britannica pax americana pula adalah fasa-fasa selepas perang dunia kedua di mana Amerika ni jadi kuasa besar dunia kan dia boleh buat apa ni sanction kepada negara-negara yang kalah uh, dalam perang dunia kedua tu macam Jerman dengan Jepun kan dia buat sanction Dan sekarang ni tengah berlangsung Pak Sejudaika Kan Dan Pak Sejudaika ni Dalam fasa Pak Sejudaika ni juga Kan Berlangsungnya janji Allah Ta'ala Di mana orang Daripada kaum Salman Al-Farisi Kan seperti yang dah dinyatakan Dalam Surah Muhammad ayat 38 dan juga surah al-maidah ayat 54 kan maknanya kaum Salman Al-Farisi ni mengambil alih teraju kan eh uh, kata memimpin orang Islam tapi mereka Syiah sebenarnya tak ada masalah pun mereka ni Syiah ke macam mana ke sebab dalam surah al-hajj nanti pun Allah Taala akan mengadili orang beriman kan orang beriman orang Yahudi orang Nasrani orang Majusi orang-orang musyrik kan dalam surah al-hajj kan mana kata ni orang syiah ni pun dia taklah automatik jadi kayu api dalam neraka kan jadi apa yang dia buat semasa dia hidup kan semua tu akan dihisap dan dia akan diadili oleh Allah Taala so, tak ada masalah lah tambah-tambah pula kan dia mengenal Islam melalui fahaman syiah kan dia cuma orang kata Bertaklit Dia bukan beristihad Orang-orang yang terdahulu tu Dia beristihad Orang-orang kemudian ni Dia bertaklit Dia ikut saja Kan Sampailah Orang kata Diberikan hidayah ke apa ke Kan Untuk kembali kepada jalan Allah Kan Dan memang Mereka ni akan diberi hidayah Untuk kembali ke jalan Allah Kan Sebab apa? Sebab ada hadis nanti pula Kan Tapi saya tak nak masuk uh, Secara secara orang kata terperinci lah dalam hadis ni. Tapi ada hadis yang mengatakan Imam Mahdi selepas pada dia memerangi orang Arab kat Semenanjung Arab kan. Dia akan menang. Dia pula akan memerangi orang-orang Iran dan Imam Mahdi akan menang. Kan. Secara ringkas ni apa yang Imam Mahdi perang dekat Arab sana kan. Dekat Arab sana, dia pun ada kerajaan-kerajaan bangsa Arab sendiri kan United Arab Emirates kan Arab Saudi ada Qatar ada Oman ada Yaman kan jadi dia akan berperang daripada depa ni untuk mengambil kekhalifahan kan untuk memimpin orang Arab kan bila dia dapat menyatukan orang Arab dia akan pergi ke Parsi dia akan pergi ke Parsi pula kan Parsi ni dia memang bawa satu pemimpin je dia sebesar-besar negara Iran tu dia ada satu pemimpin je kan tapi orang Parsi ni pula dia berfahaman syiah. Kan. Jadi sebelumnya daripada Imam Mahdi ni muncul. Kan. Mereka akan diadili macam mana dalam surah Al-Hajj ayat 17 tu. Kan. Tak payah nak risau lah dia pun ni syiah ke apa benda ke. Kan. Tu urusan Allah Ta'ala. Kan. So bila dia pergi ke Iran nanti. Dia akan. Sebab orang Iran ni dia percaya. Dia ada Imam Mahdi dia sendiri. Imam 12 tu. Siapa nama dia? Muhammad bin Hassan Al-Askari yang hidup lebih kurang 900 tahun Masihi kot kan dulu lah lepas tu dia raib lepas tu dia akan datang semula jadi Imam Mahdi kan so isu antara orang kata orang Iran ni kan adalah isu akidah jadi Imam Mahdi ni dia akan pergi ke Iran tu dia akan membetulkan semula akidah dia akan membuktikan yang dia adalah Imam Mahdi yang sebenar kan dia akan ajak semua balik kepada Al-Quran dan Hadis. Kan? Sebab tu saya duk mengajak orang balik kepada Al-Quran dan Hadis. Kan? Bukannya kepada berpegang kepada pendapat-pendapat ulama. Pendapat ulama tu bukan Al-Quran dan Hadis. Dia boleh berpendapat berdasarkan Al-Quran dan Hadis ikut dia punya limitasi ilmu yang dia ada. Kan? Jangan nak melebih-lebih angkatkan dia ke tahap mana. Kan? Cuma pada ketika dia hidup tu, kan mungkin dia lah orang paling alim dan mungkin Allah reda dengan pendapat dia. Tak ada masalah kan? Sebab rahsia akhir zaman tu kan? Hanya akan diketahui oleh orang-orang yang Akan berhadapan dengan akhir zaman lah Bukan orang yang sebelum-sebelum tu kan? Nak cerita macam mana ni kan? Macam Syekh Imran Hussein tadi lah kan? Video yang saya share tu Nampak nak percaya benda ajaib Percaya kan? Padahal Sepatutnya kita mengkaji semula kefahaman tu Berdasarkan ...kemampuan kita sekarang. Jadinya... ...apa yang saya nak sampaikan dalam video kali ini... ...kan... ...adalah... ...nak membetulkan... ...kan... ...pandangan ataupun pendapat-pendapat... ...orang sekarang ni... ...yang mengatakan Iran sedang bermain sandiwara dengan Israel... ...kan... ...nak membetulkan pandangan tu... ...dan nak menegaskan bahawa... ...apa yang tengah berlaku sekarang ni adalah janji Allah Ta'ala... ...dalam surah... ...Muhammad ayat 38 dan surah al-maidah ayat 54 di mana orang Iran akan orang Iran lah kan orang Parsi akan mengambil alih teraju kan mempertahankan Islam daripada orang-orang Arab kan. Orang-orang Arab ni orang-orang Ahli Sunnah Wal jemaah ni kan. Dia terlampau sibuk nak mempertahankan akidah tapi dia tak mempertahankan politik, dia tak mempertahankan benda-benda uh, lain ni kan. Dia sibuk dengan akidah saja. Kan sedang gusi kena bunuh pun dia buat tak tahu kan apa ni Muammar Gaddafi kena bunuh pun dia buat tak tahu kan dan macam-macam lagi lah kan dia sibuk akidah je kan kalau kat Malaysia ni pula geng-geng ahli sunnah wal jemaah ni kan dah lah nak sibuk mentahkan akidah tapi dia tak perasan dia dah campur dengan bidah ah. <laughs> itulah sebab dia kan sekali lagi saya nak menyeru kembalilah kepada al-Quran dan hadis kan tinggalkan pendapat-pendapat ulama yang mana akhirnya kita boleh buktikan yang oh bukan macam ni kan ha, tinggalkan tak nak tinggalkan juga ah lantaklah kan batu saya dah pesan awal-awal video ni kan siapa-siapa yang tak setuju tu jangan tengok jadi kita kembali balik pada cerita tadi tu kan sekarang ni bukan masa dia lagi kan Tajal nak keluar daripada Isfahan. Satu kalau kita tengok secara sejarah ataupun geopolitik dia sekarang pun kan selepas daripada uh, revolusi Iran tahun 1979 kan ayatullah Khomeini ni pun dia dah halau dah orang-orang Yahudi keluar. Yang tinggal orang Yahudi dalam Iran tu sikit je. Kan itu pun kebanyakannya yang tinggal tu adalah orang-orang yang betul-betul ahli kitab. Kan. itu adalah apa yang ada dekat Isfahan sekarang. Jadinya Selepas daripada Imam Mahdi ni kan, Dia memimpin orang Arab Dan orang Parsi kan, Dia akan bergabung dengan orang daripada gereja Timur Ataupun orang Rom Ataupun orang Rusia lah kan, Melawan kan, Orang Zionis Dan juga orang daripada NATO lah kan Gereja Barat ni lah NATO lah Amerika lah Perancis lah Semua lah NATO lah kan dan Imam Mahdi akan menang dan selepas tu orang Islam akan dikhianati tapi tak apa yang tu saya akan cerita lanjut dalam video yang seterusnya tapi dalam peperangan melawan Zionis dan gereja barat ni ataupun NATO ni kan pada ketika peperangan inilah akan berlakunya keluar ramai pelarian Yahudi ni kan banyak negara-negara apa ni sebab orang Yahudi ni kita kena faham dia ada Yahudi yang ahli kitab dia ada Yahudi yang Zionis yang Zionis ni yang buat jahat ni yang ahli kitab dia ada percaya kan dia hanya berhak balik ke Palestin tu selepas keluarnya dia punya masyarakat kan macam sekarang ni dia ada dekat Palestin tu dia duduk saja kat situ tapi dia kata ni bukan negara dia sebab ne dia akan jadi negara dia apabila masyarakat tu datang kan jadi bila berperang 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 macam ni orang-orang ahli kitab ni akan keluar daripada apa ni Israel ke daripada Syria ke daripada mana-mana negara ni sebab dia orang ni akan menjadi orang kata target kan orang yang orang Zionis ni nak cari dia orang untuk buat tentera kan ni orang kata kerahan tenaga lah kan lepas tu untuk menyelamatkan diri dia orang akan keluar jadi pelarian dan besar kemungkinan negara yang akan terima dia seperti yang kita tahu dalam hadis mengatakan ada 70,000 ribu orang Yahudi yang memakai tayar lisa akan keluar bersama dengan Dajjal dekat Isfahan. Jadi besar kemungkinan pelarian-pelarian Yahudi ahli kitab ni dia akan lari ke Iran. Kan? Sebab apa? Sebab selepas daripada revolusi Iran tu uh, populasi Yahudi dekat Isfahan tu tak sampai 10,000 ribu orang mengikut data bancian kan. Jadi kita kembali kepada hadis yang tayalisa apa semua tu kan untuk saya terangkan lebih lanjut. Jadinya tayalisa ni adalah satu pakaian ataupun satu selendang yang dipakai oleh orang lelaki di kalangan kaum Yahudi yang sudah berumur uh, Akhir balik lah 13 tahun ke atas untuk bersembahyang pada waktu siang. Dia tak semestinya pemimpin kabilah ke orang-orang uh, kenamaan ke Uh, askar ke kan tak semestinya kan jadi bila kita dah tahu dah siapa yang layak memakai tayar lisa ni kita tahu dah kan yang kemungkinan mereka-mereka ni boleh juga jadi terdiri boleh juga apa ni terdiri dari golongan pelarian perang sebab sekarang ni pun populasi Yahudi kat Isfahan ni tak cukup kan mana datang search of Yahudi population nanti kan Daripada ni lah. Perperangan ni. Kan. Orang-orang Yahudi ahli kitab ni. Dia akan melarikan diri ke Iran. Berdasarkan hadis tu. Kan. Tiba-tiba je boleh muncul 70,000 orang. Sedangkan sekarang ni tak ramai. Kan. Mana datang? Itulah. Kan. Sebab kalau kita nak kata. Yahudi-Yahudi uh, yang sekarang ni ada kat Iran ni. Kan. Boleh berkembang biak apa semua tu Kan. Maknanya kata dalam 10,000 orang yang ada sekarang ni. Tiba-tiba dalam. Konflik sekarang ni semua sekali beranak kan dapat anak seorang satu kan 10000 orang tadi katakan sepasang lelaki perempuan baru 5000 maknanya dapat 5000 anak yang baru yang semua lelaki baru ada 15000 orang kan lepas tu nak tunggu dia orang layak pakai tayar lisa lagi 13 tahun jadi tak bukan sekarang masa dia kan jadinya video ni setakat cukup tulah kan cukup setakat tu dulu sebab saya tak nak masuk bahagian hadis tentang susunan kejadian pembayaran Imam Mahdi ni sampailah keluarnya dajal. Kan, saya tak nak masuk itu dulu. Kan, itu nanti saya simpanlah. mungkin saya buat hujung minggu ni ke. Kan. Jadi take away from video ni adalah Ha, ni kena kena buat take away. Kalau tak buat take away orang tak faham. Kita dah babil panjang ni. Satu. <laughs> ya ju majud dah keluar. Kan? Bukti dia dah keluar dalam surah Al-Anbiya 95 96. Kan di mana orang Yahudi dah kembali ke Palestin. Kan? Dua adalah hadis daripada Zainab binti Jahash yang mengatakan kecelakaan akan menimpa bangsa Arab. Kan? Yang mana bangsa Arab ni pun dia dah apa ni ditimpa kecelakaan lah bila dia dah hilang dia punya orang kata kesatuan ummah dia dah dipecah belahkan oleh kan orang British dengan Perancis sama juga macam yang uh, tadi yang baliknya orang Yahudi ke Palestin tu pun disebabkan British dengan Perancis lah dalam perjanjian Balfour kan dan kemudian uh, dalam surah Al-Mursalat ayat 7 sampai 11 tu kan yang dunia akan uh, ditutup oleh tiga kali bayang-bayang kan macam mana tah cerita dia so bayang-bayang pertama adalah Pax Britannica Pax Britannica ni lah yang perjanjian Balfour tadi tu kan lepas tu yang kedua adalah <coughs> Pax Americana kan Pax Americana ni ni lah sistem monetary sekarang ni lepas tu Amerika Syarikat jadi polis dunia apa semua ni kan dan yang bayang-bayang ketiga adalah Pak Sejudaika lah. Pak Sejudaika ni sekarang ni lah. Kan? Yang terjadi sekarang ni dekat Palestin. Kan? Peralihan kuasa daripada Pak Amerikana kepada Pak Sejudaika. Kan? Semua nak ikut telunjuk uh, Israel. Kan? Tapi dalam masa fasa Pak Sejudaika ni. Kan? Janji Allah Ta'ala pun berlangsung. Kan? Apa janji Allah Ta'ala tu? Kan? Dalam surah Muhammad ayat 38 dan surah uh, Al-Ma'idah ayat 54. Kan? Kan? Yang mana orang-orang Arab dah diberi peringatan yang sekiranya mereka berpaling daripada agama Islam, kan? Orang-orang daripada bangsa ataupun kaum Salman Al-Farisi ni akan mengambil alih teraju. Kan? Dalam surah <coughs> uh, dalam surah Muhammad ayat 38 dia katakan orang-orang uh, bangsa Parsi ni akan mengambil alih dan dia tidak akan berbuat seperti apa yang kamu buat. Dan dalam surah Muhammad eh dalam surah al-maidah ayat 54 uh, selepas diambil alih teraju oleh orang parsi kan mereka akan uh, humble towards believer and strong against the believer kan ha ni sebab saya baca tafsir bahasa orang putih <laughs> kan jadi apa ni humble towards the believer and strong towards the disbeliever ni pun kalau kita tengok surah Al-Kahfi tu kan dia ada macam bayang-bayang. Bayang-bayang Zulkarnain kan bila dia jumpa dengan orang yang berbuat zalim ni apa yang dia buat? Lepas tu bila dia jumpa dengan orang-orang yang baik ni apa yang dia buat? <laughs> ha, itulah kata. Kan. Kalau lah betul kan. Para petafsir Al-Quran sebelum-sebelum ni mentafsirkan Al-Quran dengan Al-Quran kan kaedah tafsir bil lah kan tafsir Al-Quran dengan Al-Quran dengan hadis dengan pendapat sahabat dengan tabi'in kan sebab nak mengekalkan keaslian ataupun kefahaman sama daripada zaman dulu sampai sekarang kan takkan tak nampak kot kan dalam surah Muhammad ayat 38 tu dah menceritakan kan yang satu kaum dia akan menggantikan orang Arab ni yang mana kaum ni kan dia tak akan berbuat seperti mana orang Arab kan dan ayat 54 surah al-maidah tu pula kan per perkara yang sama juga melibatkan kaum juga yang menggantikan kaum yang berpaling daripada agama Islam tapi telah ditranslatekan sebagai orang-orang yang murtad <laughs> kan Sehingga tak nampak maksud sebenar ayat 54 ni. Kan? Dan bila nampak maksud sebenar ayat 54 ni memang dah tahulah. Setidak-tidaknya tahulah. Kan? Yang Zulkarnain tu adalah uh, orang Parsi. Kan? Siapa tu Allah Alam lagi? Kan? Tapi dah tahu dah yang Zulkarnain tu adalah orang Parsi. Kalau betul-betul lah ulama dahulu ni mentafsirkan Al-Quran dengan Al-Quran. Kan? Dan ayat 54 Surah Al-Ma'idah ni juga kan? Dia boleh menguatkan hujah saya Yang mengatakan orang Iran ni Akan menerima pelarian perang orang Yahudi Sebab apa? Sebab Dalam surah Al-Ma'idah ayat 54 ni juga Dia menceritakan yang Orang-orang ni dia akan Humble towards the believer And strong against the, the believer The apa ni Strong towards the disbeliever Haa ah. Jadinya dia humble ni kalau dalam terjemahan bahasa Melayu dia berlemah lembut terhadap orang beriman dan bersikap tegas kepada orang-orang yang kafir. Kan tu dalam terjemahan bahasa Melayu dia lah. Kan. Jadinya mungkin dia boleh menyokong pendapat saya lah yang ahli-ahli kitab Yahudi ni yang tak mau terlibat dengan Zionis ni kan dia akan cuba melarikan diri ke negara-negara yang nak terima dia dan mungkin tak banyak negara yang nak terima dia kecuali Iran. Dan dia pun akan duduk dekat Isfahan. Cukup setakat itulah kan. Apa yang terjadi sekarang ni adalah <tuh> janji Allah Taala dalam surah Muhammad ayat 38 dengan surah Al-Maidah ayat 54 tu kan sedang berjalan cerita yang yahudi apa ni dajal nak keluar bersama dengan 70000 orang uh, orang yahudi kan memakai tayalisah tu lambat lagi tu tunggu imam mahdi kan dan cerita pasal munculnya imam mahdi ni saya akan buat dalam satu video yang lain sekian saja puasa saya pada kali ini assalamualaikum